papa. Moria. Aduh, tuh siapa papa kan? Tuh papa. Tuh papa ge. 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 Siapa kan? Ge. Kan siapa kan? Pakar asam. Siapa pakar? Siapa kan? Papa lah pakar. Ganpati papa. Siapa kan asam apa? Tiga dapat mama. Ganpati papa. Moria. Dia papa lagi. Ganpati papa. Tiba tiba mama. Net high five. Ganapati Bappa. Ganapati Ganapati.